Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pemilik kelab Johor Darul Ta'zim JDT DYAM TMJ mempunyai pandangan tersendiri mengenai perjalanan pasukannya dalam kempen Liga Juara-Juara ACL musim ini. Undian yang dijalankan pada hari ini menyaksikan Harimau Selatan berjaya mengulangi aksi yang ditempuhi tahun lalu apabila diundi dalam satu kumpulan bersama Jagoh Korea, Alsan Hyundai dan Gergasi Jepun, Kawasaki Frontale. Malah JDT juga berdepan cabaran sengit apabila berdepan sebuah lagi pasukan terbaik di Asia Tenggara iaitu Biji Patam. Mengulas lanjut, TMJ merasakan bahawa keputusan undian ini agak mencabar buat pasukan JDT. Baginda juga berpendapat bahawa pasukan tetangga di rantau ini seperti wakil Singapura, Lion City dan juga juara Liga 1 Thailand, Buriram United berada pada laluan mudah. Tough Group, Lion dan Buriram berada dalam kumpulan senang tetapi tiada masalah, kita akan lawan macam setiap tahun. Baginda juga yakin JDT tidak akan menyerah sungguh pun berada dalam kumpulan yang amat mencabar. Tidak akan menyerah demi Johor, JDT akan melakukan yang terbaik, ujar TMJ. Pada ACL musim 2022, JDT melakar kejutan apabila muncul juara kumpulan G di hadapan kelab Alsan Hyundai, Kawasaki Frontale dan Guangzhou FC sekaligus layak ke peringkat 16 terbaik sebelum tewas 0-5 kepada juara AFC Champions League tahun lalu, Urawa Red. Kejohanan tertinggi ini akan bermula pada September 2023 hingga Mei 2024.